melakukan proses mengeluarkan minyak. Oke.
menunjukkan cara-cara mengeluarkan bearing daripada housingnya, bearing clutch. Okey. Sekarang adalah proses membersihkan wheel bagi memudahkan kelas. Kiranya tidak dibersihkan, ada besar kemungkinan kelas tidak akan dapat berfungsi dengan baik. Kadang-kadang dia tidak dapat masuk, kadang-kadang kelas terus ditekan. Kalau kita ada plate kelas ni, plate kelas ni masih tebal. Kita boleh pakai, Pak. Masih tebal betul. Sekarang cuma masalah ada bearing. Masalah sekarang bearing clutch. Oke guys, itu tadi proses mengeluarkan landing class traktor model LG. Oke.